Okay, hello, saya Syahri. Okay, so by right sebenarnya awak akan belajar dengan saya sains lah. Alright, so kat sini saya akan mengajar sains. Untuk sains ni, kita macam apa yang awak kebanyakan yang student-student SPM lah yang akan tengok video saya lah. Alright, so student-student yang memang dah ada kat sini. Alright, so daripada apa yang kita belajar sebelum ni kita berhenti dekat bab 6. Okay, setiap yang kita tahu dalam sains ni kita ada 8 bab kan, tapi sekarang ni kita akan belajar bab 6 lah. Bab 6 ni adalah bab tentang teknologi makanan. Alright, so tentang teknologi makanan. Okay, so kebanyakan daripada bab ni sebenarnya dia ada berkaitan rapat dengan bab 1 yang kita dah pernah belajar dulu lah. Alright, sebab bab 1 tu kita ada belajar pasal mikroorganisma. Alright, so mikroorganisma tu kita dah tahu dah antara punca-punca yang boleh menyebabkan kerosakan makanan dan boleh membahayakan manusia. Sebab itulah kita tak boleh makan benda-benda yang rosak. Sebab tu kita kena belajar pasal teknologi makanan. Sebab apa? Teknologi makanan ni kita sebagai manusia, kita daripada dulu kita ada masalah. Sebab apa? Sebab kita sebagai manusia, kita kerjanya, okay, kalau kata daripada zaman dulu, zaman sejarah dulu, kita macam mana kita makan makanan? Kita makan makanan yang dah ada. Kan orang-orang dulu macam mana? Dia tak terus tanam tanaman, dia memburu. Okay, so daripada dia memburu, okay, kadang-kadang biasalah, kita ada hari kita dapat lebih, ada hari kita dapat kurang. Alright, so bila ada hari yang kita dapat lebih tu, tapi penggunaan makanan kita tetap sama kan, penggunaan makanan kita tetap sama, tetapi ada makanan lebih. So apa yang orang dulu-dulu buat? Orang dulu-dulu buat, dia cuba makan makanan tu untuk hari-hari yang berlainan. Tapi diorang jumpa masalah. Sebab apa? Makanan-makanan yang disimpan tu kebanyakannya akan rosak. Bila dia rosak, dia apa? Dia tak boleh dimakan. Kalau makan juga, kita akan sakit. Alright, so itu adalah antara benda-benda tu, benda-benda yang dialami oleh manusia. So daripada dulu lagi manusia dah mula buat pemprosesan makanan. Alright, so pemprosesan makanan. So sepatutnya untuk bab 6 ni awak akan belajar macam mana cara kita memproses makanan. Kenapa kita memproses makanan? Kita memproses makanan guna apa? Kan? Alright, so kita akan tengok satu persatu untuk bab 6, tapi untuk hari ini kita akan belajar 6.1 sahaja. Alright, iaitu kaedah dan bahan yang digunakan dalam teknologi pemprosesan makanan. Alright, so jom kita tengok apa benda yang ada dalam 6.1 ni. Okey, dalam 6.1 ni, okey, dia boleh dibahagikan kepada beberapa subtopik. Okey, saya tahu yang 6.1 ni memanglah subtopik, tapi dalam dia ada lagi beberapa subtopik yang kita boleh asingkan. Okey, untuk hari ni saya pakai terminda lah, memudahkan awak untuk faham ataupun memudahkan awak untuk nampak benda ni. Sebab apa? Untuk subtopik kita pakai marker biru. Untuk sub-sub topik dia kita pakai kali hitam, dan untuk penerangan dan juga isi-isi dan makin bawah kita menggunakan marker merah. Alright, so okay, so kaedah dan bahan yang digunakan dalam teknologi pemprosesan makanan ni macam mana? Okay, kita tengok yang pertama. Okay, yang ni yang pertama lah kan, kita letaklah nombor sebab takut nanti kan awak confuse kan. Okay, so yang pertama kita akan tengok apa tujuan atau apa tujuan sebenar kita memproses makanan. Alright, so tujuan memproses makanan ni, okay, kita akan tengok. Saya faham dalam buku awak ada banyak lagi, ataupun dalam buku-buku yang berlainan ada macam-macam lagi. Cuma dekat sini kita akan highlight hanya beberapa, ataupun kita akan fokuskan kepada beberapa. Tak gunalah kalau kita letak banyak pun, tapi nanti susah nak ingat. Betul? Alright, okay, so tujuan yang pertama adalah untuk membunuh mikroorganisma. Alright, sebab apa? Kita dah belajar dah hari tu, mikroorganisma dia adalah benda hidup yang sangat kecil. Kita tak boleh nampak dengan mata kasar. Dia punya saiz hanya dalam bilangan mikron. Kita kira dia dalam mikron. Okay, alright, so tapi kita tahu dia wujud di mana-mana, di sekeliling kita memang sentiasa ada mikroorganisma. Alright, so untuk makanan kita nak membunuh mikroorganisma. Sebab apa? Mikroorganisma dia pun sama, dia pun perlukan makanan. Dia cari makanan dia macam mana? Kita ambil contoh mudah lah, macam kulat. Alright, kulat. Kulat ni adalah sejenis mikroorganisma. Awak tengok dekat roti-roti kan, dekat roti, lepas tu tiba-tiba ada hitam-hitam kan. Hitam-hitam tu apa benda? Hitam-hitam tu itu adalah kulat, itu adalah mikroorganisma. Alright, okay. So mikroorganisma bila dia dah hidup dekat makanan, dia akan menyebabkan awak sakit kalau awak makan. Kita dah tengok dah kan, macam contoh kulat. Kulat dia boleh buat apa? Dia boleh memusnahkan sel-sel kita kan, itu kerja dia. Okay, so kalau kita makan, kita kemungkinan besar kita akan sakit perut kan. Tapi kalau kata kulat-kulat yang lagi ekstrim, kita boleh menyebabkan kematian. Alright, sebab tu kita kena berhati-hati lah. Alright, so tujuan yang pertama adalah untuk membunuh mikroorganisma. Sebab tu kita proses makanan ni. Alright, so sebab tu kita proses makanan, sebab untuk membunuh mikroorganisma. Yang kedua adalah untuk menjadikan makanan tahan lebih lama. Seperti apa yang awak tahu, makanan-makanan yang kita ada, makanan-makanan segar yang kita ada ni cepat rosak. Alright, so makanan-makanan yang kita ada ni cepat rosak kan. Kalau kata awak beli sayur, lagilah sayur sangat cepat. Kalau kata awak beli sayur, awak simpan dekat luar, dia akan jadi apa? Dia akan jadi macam kecut, dia akan jadi macam hitam-hitam kan. Alright, so maknanya dia dah tak elok. Ataupun kalau kata awak beli ayam, awak beli ayam dekat pasar, awak biarkan atas dapur kan. Katalah mak awak beli dekat pasar kan, lepas tu biarkan atas dapur. Apa akan jadi? Kalau awak biarkan lebih daripada setengah hari, dia akan jadi busuk, dia akan membusuk kan. Alright, proses dia ataupun konsep dia samalah macam bangkai. Kalau kita biarkan, dia akan mereput, dia akan berbau busuk. Samalah juga macam makanan-makanan yang kita makan. Makanan-makanan yang kita makan semua dah tak hidup kan. Kalau dia hidup, kita tak makan, so dia dah mati. So benda-benda tu bila dia mati, dia akan ada mikroorganisma yang hidup, sama ada dalam ataupun yang baru nak datang ke bahagian ataupun makanan tersebut. Dia akan menyebabkan makanan tu lebih cepat rosak. Okay, alright, so yang ketiga kita tengok apa? Kita memastikan bekalan makanan berterusan. Okay, ini penting sebab apa? Kan, sebab kita nak jadikan makanan tahan lebih lama. So untuk apa? Kenapa kita nak bayar makanan tu tahan lebih lama? Right, so satu mungkin awak tak nak makan hari ni, sebab tu awak simpan kan. Tapi kita buat semua benda ni adalah untuk memastikan bekalan makanan berterusan. Alright, sebab apa? Kita mungkin tak rasa kan, kita mungkin tak rasa, tapi ada sebahagian kawasan-kawasan yang dalam Malaysia ni yang ada masalah sama ada banjir ataupun kemarau. Okay, kemarau mungkin kurang lah, tapi masih lagi berlaku. Banjir paling penting. So kalau awak tanam padi ke, awak tanam apa-apa tumbuh-tumbuhan yang awak nak tuai dia punya hasil tuaian ataupun hasil tumbuh-tumbuhan tersebut. Alright, so awak dah tanam sawi contoh okay, dah nak boleh kutip hasil dah ni kan. So awak dah happy ada makanan kan. Tapi apa yang berlaku? Katalah ada banjir. Alright, so katalah ada banjir. So bila banjir berlaku kan, apa yang akan terjadi? Hasil-hasil tanaman awak semua rosak ataupun semua hancur. Awak masih lagi perlukan makanan. Tak kisahlah kemarau ke, tak kisahlah banjir ke, ribut peti ke, awak masih lagi, kita manusia masih lagi memerlukan makanan. So sebab itulah kita buat pemprosesan makanan. Kita hasilkan makanan secara pukal ataupun secara banyak dan kita simpan supaya bekalan makanan berterusan. Macam kita sekarang zaman COVID, okay, so kita ada macam-macam masalah, tapi apa yang dijanjikan oleh pemerintah semua adalah bekalan makanan sentiasa mencukupi. Macam mana dia pastikan bekalan makanan sentiasa mencukupi? Sebab teknologi makanan, kita bukannya nak tahu apa yang akan berlaku, tapi sebab kita dah bersedia daripada awal. Sebab tu awak tengok sentiasa kat kedai sentiasa ada beras, kat kedai sentiasa ada ayam, kat kedai sentiasa ada sayur, sebab diorang menyimpan makanan tu daripada awal. Sayur tu mungkin lah tak nampak sangat kan, tapi ayam tu dia dah disejuk beku, mungkin dah disimpan selama 2 ke 3 bulan ataupun 4 bulan kan. So benda-benda macam ni yang menyebabkan kita sentiasa boleh mendapatkan bekalan yang cukup. Alright, so dan yang terakhir sekali adalah untuk memudahkan pengangkutan, penggunaan dan penyimpanan makanan. Alright, so sesuatu makanan yang boleh, yang telah diproses tu, dia lebih mudah disimpan. Macam contoh awak ada sardin, ikan sardin kan, korang ada beli tin-tin sardin kan. Alright, so sardin awak ada satu tin, dalam satu tin adalah 4 ke 5 ekor ikan, betul? Alright, so kalau awak beli yang besar lah, kalau awak beli yang kecil mungkin 2-3 lah. Alright, so awak ada ikan sardin. Alright, so awak buka dan awak ada 4-5 ekor yang awak boleh makan kan. Alright, berbanding dengan kalau kata awak beli ikan sardin yang fresh. Bila awak beli ikan sardin yang fresh, macam mana awak nak bawa? Awak kena letakkan dekat dalam ais, awak nak kena sampai-sampai terus siang, awak nak kena sampai rumah je letak dalam sejuk beku dan sebagainya. Tapi kalau awak kata awak beli yang dalam tin, okey, sardin yang dalam tin, dia dah siap siang, dia dah boleh dimakan terus dah. Dan dia boleh disimpan suhu bilik. Maknanya tin tu kalau kau ada dekat rumah, kalau awak ada dekat rumah, awak boleh letak je atas meja dan awak boleh terus buat hal awak dan makanan tu takkan rosak kan. Okey, semua benda ni awak boleh nampak sebenarnya kalau kata awak perhatikan ataupun awak ikut ibu dan ayah awak pergi ke pasar. Kan, kalau awak pergi ke pasar, awak boleh nampak semua benda tu dan awak akan tengok macam mana dia orang proses kan. So itu adalah makanan-makanan yang segar. Kalau kata awak ikut mak ayah awak pergi ke pasar raya pun, awak boleh tengok jenis-jenis makanan yang kalau awak beli makanan yang diproses, dia mudah nak simpan, dia tahan lebih lama, dia ada rasa-rasa dia kan. So dia boleh digunakan waktu-waktu yang kritikal. Macam contoh macam ni lah, tak boleh keluar rumah. Macam kita 3 bulan yang lepas kan, kita tak boleh nak keluar rumah, tak dibenarkan itu, tak dibenarkan ini. So kita sentiasa ada makanan. Alright, okay. So seterusnya kita akan tengok yang kedua. Yang ini yang kedua. Alright, tadi yang pertama kita akan tengok bahan kimia yang digunakan untuk bahan kimia yang digunakan dalam pemprosesan makanan. Bahan kimia yang digunakan dalam pemprosesan makanan. Alright, so yang pertama, bahan-bahan kimia ni, okey, mestilah kita akan gunakan bahan kimia sebab secara semula jadinya sesuatu bahan tu dia takkan tahan lama. Dia memang tak direka untuk tahan lama, bahan-bahan yang segar ni. Alright, so kita kena gunakan bahan-bahan asing ataupun dalam kes ni kita gunakan bahan kimia untuk memproses makanan. Alright, so kita akan tengok yang pertama adalah tujuan kenapa kita menggunakan bahan kimia. Kan bahan kimia ni tak berapa elok, tapi kenapa kita gunakan juga? Alright, so yang pertama kita akan tengok. Okay, so yang pertama, menjadikan makanan lebih menarik. Ini adalah salah satu contoh lah menjadikan makanan yang lebih menarik. Sebab nanti kita akan tengok dekat dalam teknologi pemprosesan makanan, makanan-makanan yang diproses ni kebanyakannya dia dah dimasak dengan suhu yang sangat tinggi dan dalam masa yang sangat lama. Kalau awak memasak, awak akan tahu apa sebenarnya yang terjadi kan. Kalau awak gunakan suhu yang terlampau tinggi, lepas tu awak gunakan masa yang sangat lama, makanan tu akan hilang rasa dia ataupun dia akan jadi benda lain. Sebab apa? Mungkin kita ada beberapa teknik masakan yang lama lah, tapi suhu dia tak terlampau tinggi. Kalau suhu dia tinggi, memang rasa, nutrien semua akan hilang. Alright, so menjadikan makanan lebih menarik. Okey, sebab apa? Beberapa makanan yang diproses ni tak cantik kan, ataupun makanan-makanan yang belum diproses ni tak cantik kan, setengahnya. Macam contoh kita ada macam contoh kita nak tengok beras kan. Beras kenapa kita kena gunakan peluntur kan? Nanti awak akan belajarlah dekat sini kan. Awak akan belajar jenis-jenis bahan kimia lah. Tapi antara bahan kimia kita gunakan adalah peluntur. Kita gunakan dekat mana? Kita gunakan dekat tepung, kita gunakan dekat beras. Alright, kenapa kita gunakan peluntur? Banyak lagi benda lain. Kenapa kita nak kena gunakan peluntur? Sebab peluntur boleh menyebabkan makanan tu menjadi putih ataupun bersih. Sebab apa? Siapa nak beli beras kalau dia ada hitam-hitam ataupun dia ada kuning-kuning? Siapa nak beli tepung yang tak berwarna putih? Kalau nak beli tepung gandum tapi dia tak berwarna putih, dia berwarna hitam ke, dia berwarna kelabu ke, siapa nak gunakan? Betul? Sebab tu kita gunakan peluntur, nak menjadikan makanan lebih menarik. Okey, yang seterusnya adalah untuk mengawet makanan. Ini benda biasalah. Antara bahan kimia yang paling biasa kita pakai adalah garam. Kan, garam adalah sejenis ataupun satu bentuk bahan kimia yang nama sebenar dia adalah sodium chloride. Tak pasti, yes, nanti saya cek balik lah. Tapi itu garam tu adalah bahan kimia. Alright, bahan kimia yang kita memang gunakan. Alright, so kita mengawet makanan, kita gunakan garam. Ada juga kan kita nak jadikan dia macam contoh ikan kering, lumurkan dengan garam dan dia akan jadi ikan kering dan dia akan tahan lebih lama. Itu adalah salah satu proses pengawetan makanan. Alright, so menambahkan rasa makanan, ini biasa. Ini kita ada macam-macam. Kalau yang paling famous sekarang ni kita ada apa? Maggi cukup rasa tu kan, itu adalah bahan kimia kan. Habis tak cakap Ajinomoto, MSG. Sebab apa? Itu pun sama bahan kimia. Sebab apa? Ajinomoto tu nama brand, MSG tu adalah nama bahan dia. MSG nama bahan, Ajinomoto nama brand, cukup rasa pun nama brand kan. Tu semua adalah benda yang sama, tu semua adalah MSG kan. Kita nak tambah rasa dalam makanan. Okey, yang seterusnya adalah untuk meningkatkan kuantiti vitamin dan juga garam mineral. Ini macam biasalah, ini berkait rapat dengan apa yang saya cakap tadi, yang bila kita masak suatu makanan tu terlampau tinggi, zat-zat dia akan hilang. Macam contoh sayur, kalau awak gunakan sayur, awak masakkan dengan suhu yang terlampau tinggi, nutrien ataupun zat-zat dia akan hilang. So bila zat-zat dia hilang, apa yang kita nak buat? Sebagai pengusaha-pengusaha makanan, mestilah diorang nak letakkan juga nutrien yang sama seperti makanan yang asal. Kalau tidak, nanti mesti orang tak nak makan makanan-makanan yang dah diproses ni kan. Dia kata, buat apa makan makanan yang dah diproses? Dia punya zat, dia punya nutrien, semuanya hilang, semuanya tak ada. Tak ada guna untuk kita makan makanan-makanan yang dah diproses ni kan. So, orang-orang ni semua akan mula beralih ke makanan-makanan yang lebih segar kan, sebab ada nutrien semua. So, pengusaha-pengusaha makanan dia akan memasukkan garam mineral, dia akan masukkan vitamin supaya orang akan membeli produk-produk orang. Macam contoh kita tengok jus-jus buah-buahan, jus-jus buah-buahan yang diperkayakan dengan vitamin C kan. So sebab apa? Sebab dia masukkan vitamin C. Kalau awak ada air oren, contoh awak ada air oren ataupun air limau tapi tiada kandungan vitamin C, buat apa awak minum air limau, betul? Alright, so kita masukkan vitamin C. Okey, dia bukan tak ada, dia ada, cuma bila diproses dia dah hilang. Alright. Okey, so kita akan tengok jenis-jenis bahan kimia dan juga fungsi. Okey, ada banyak lagi bahan kimia yang kita gunakan, cuma kita akan fokus kepada empat. Alright, iaitu yang pertama kita akan tengok bahan pengawet. So bahan pengawet dia untuk apa? Ia akan menghalang pertumbuhan mikrob. Okey, bahan-bahan pengawet ni akan menghalang pertumbuhan mikrob. Okey, yang kedua adalah perisa. Perisa ni dia buat apa? Tambah rasa dan juga bau-bau makanan. Alright, sebab tu kalau awak buka pack-pack apa-apa kan, apa-apa makanan yang awak beli dalam tin ataupun dalam plastik ke apa kan. Alright, so bila awak buka, awak boleh bau dia kan. Oh, ini bau kari. Contoh kan, kalau beli yang adabi kari daging ke apa, buka, oh ini bau kari. Dia punya bau sama je dengan awak beli dekat kedai makan kan. Sebab apa? Diorang kena buat sama. Kalau tidak, apa kelebihan diorang kan? Alright, so yang ketiga kita ada apa? Pengganti oksida. Okey, pengganti oksida ni kita banyak gunakan dalam minyak. Sebab apa? Dia digunakan untuk mencegah ketengikan minyak. Alright, so ketengikan minyak ni apa benda? Minyak yang awak simpan lama, okey, dia akan keluarkan sejenis bau. kan? Minyak yang lama dia akan keluarkan sejenis bau, kan? Apa benda bau tu? Bau tu dia adalah bau tengik, kan? Bau dia bau busuk, kan? So, kalau awak ada simpan minyak-minyak yang lama, kalau kata dekat rumah awak ada simpan minyak-minyak yang dah digunakan, kan kadang-kadang ada orang gunakan minyak, lepas tu kan minyak kadang-kadang hanya boleh digunakan sebanyak sekali, 2 ataupun 3 kali lah, kan, maksimum, kan. So, lepas tu awak akan simpan, sebab jangan buang dalam sinki. Kalau awak buang dalam sinki nanti kan dia akan membeku dan dia akan menyebabkan sinki awak tersumbat. So, orang ramai buang dalam botol yang tak digunakan, dan kemudian baru akan buang botol tu sebiji, dah penuh, kan, katalah dah penuh 1.5 liter pun baru buang, supaya mudah diuruskan. Jangan buang dalam longkang, jangan buang dalam sinki, sebab apa, nanti benda-benda tu akan menyusahkan awak balik. Alright, ok, so kita ada yang seterusnya, kita ada pengemalsi. Pengemalsi ni dia akan mengemalsikan ramuan yang tak bercampur seperti lemak dan air. Sebab apa? Kita dah belajar dah, kan, air dengan minyak takkan bercampur. Okey, air dengan minyak dia takkan tercampur. Sebab apa? Salah satu tu adalah lebih tumpat berbanding lagi satu. Okey, alright. So, kalau campurkan minyak dengan air, dia takkan bercampur. Minyak akan naik ke atas, air akan turun ke bawah. So, macam mana awak nak proseskan lemak dan juga air? Lemak dan air, lemak tu terhasil daripada minyak, kan? Air lah, kan? Cuma macam mana awak nak cantumkan kedua-dua tu? So, awak gunakan pengemalsi. Bila awak gunakan, kita tengok macam contoh kita ada keju, kan? Keju, kita ada keju, kita ada kalau orang putih cakap cheese lah. Okay, kita ada keju, kita ada apa lagi? Mentega, lepas tu kita ada ais krim. Itu antara contoh-contoh yang ada ataupun yang kita gunakan pengemalsi. Alright, so kita akan pergi ke seterusnya. Macam apa saya cakap dekat sini, bahan-bahan kimia yang awak gunakan ada banyak. Saya tahu dalam buku, kan, oh, ini ada banyak lagi dalam buku, kan, asal tak bagi tahu semua. Ya, kita tak bagi tahu semua sebab kita ambil hanya beberapa. Tapi kalau kata awak tengok benda, awak tengok nota ni, dan katalah awak teringin nak buat sendiri ataupun awak nak ambil nota ni, dan awak boleh tambahkan lagi. Awak boleh tambahkan lagi, tak ada masalah. Nota yang saya buat ni dia bukannya berbentuk tak boleh ditambah, kan. Kalau tambah semua salah, tak. Ini memang direka khas Perteminda. Untuk sesiapa yang pernah gunakan dia, memang direka khas untuk menambahbaiki. Nota yang saya buat ni mungkin salah, kan, mungkin betul, mungkin tak cukup, mungkin nak kena lagi detail. Tak ada masalah, awak boleh tambah, insyaAllah tak salah lah, kan, sajalah. Tapi itu contoh, kan, tapi awak boleh tengok detail dia. Awak boleh tambah lagi, tak ada masalah. Lagi besar kertas, lagi banyak awak boleh tambah. Ikutlah korang nak pakai kertas kajang yang besar tu pun boleh, tak ada masalah. Alright, so ok, so seterusnya kita akan tengok teknologi pemprosesan makanan. Alright, so teknologi pemprosesan makanan, ok, ini ada beberapa cara macam mana kita memproses makanan. Alright, so yang pertama kita ada penyinaran. Okey, penyinaran dia akan memancarkan sinar gamma pada makanan. Okey, kita ambil bahan-bahan radioaktif, kita pancarkan kepada makanan, kan, sinar gamma. Kan kita dah belajar bahan radioaktif ada 3 sinar, kan, alfa, beta dan gamma. Kita ambil sinar gamma, kita pancarkan pada makanan. Untuk apa? Untuk membunuh mikroorganisma. Ni macam contoh kita makanan-makanan dalam plastik, kan. Awak buat plastik-plastik tu keluar, dia bukannya terbersih. Macam mana dia nak bersihkan? Takkan dia nak cuci air lepas tu jemur, keringkan, kan. So, dia akan tembak dengan penyinaran. Tapi contoh dekat sini, awak boleh tengok, kita tengok macam kentang. Kentang sebab apa? Kentang kan dekat bahagian akar. Kalau awak biarkan satu kentang, dia akan bertunas kalau awak biarkan lama, kan. So, dia tembakkan dengan sinar gamma supaya proses tu terhenti. Sebab apa? Kita tak boleh makan kentang yang dah bertunas. Kentang yang dah bertunas tak elok. Okey, so kita tembakkan dengan sinar gamma supaya benda tu berhenti, kan. So dia punya tu besaran berhenti supaya kita nak makan kentang, kita tak nak makan yang dah ada tunas. Alright. So lepas tu pendinginan, dia disimpan pada suhu 0 hingga 5 darjah Celsius, tapi dia hanya sesuai untuk buah, sayur dan hasil-hasil tenusu. Alright. So pendinginan ni macam biasa, kalau kata awak pergi Tesco ke apa kan, kalau awak pergi laluan makanan-makanan yang letak sayur, letak susu kan. Alright. So dia memang sejuk. Sebab apa? Dia terpaksa untuk sejuk. Dia kena sejukkan supaya makanan-makanan tu tak rosak. Alright, lepas tu ada pendihidratan, menyingkirkan air daripada makanan. Ini contoh dia macam pemprosesan ikan kering. Kita singkirkan air daripada makanan. Sebab apa? Kita belajar dah waktu bab 1 hari tu yang mikroorganisma perlukan air untuk hidup. Dia sama aja macam benda-benda hidup yang lain. Macam kita, kita perlukan air. Kan? Kita masih lagi perlukan air. So kita sekat air daripada datang ke situ dan mikroorganisma tak boleh membiak. Okey, lepas tu ada apa? Penyejuk berkuan, disejukkan secara perlahan pada suhu 0 darjah Celsius. Ah, ini macam biasa, macam apa yang kita buat dekat rumah lah kan. Kita ada satu freezer, kita siang semua ataupun orang tu siang, kita cuci semua, kita simpan dalam bekas dan kita simpan dekat freezer. Peti ais tu kadang-kadang ada dekat atas freezer dia, ada yang dekat bawah, ada yang dekat belah kiri, belah kanan ke kan. Ikut awak punya peti ais. Alright, cuma bila kita masukkan dalam freezer, itu adalah proses penyejuk berkuan. Sama je macam apa yang ada dekat pasar raya. Awak tengok daging-daging beku tu kan, tu semua, ataupun itik ke apa, itik beku tu kan. So, itu guna proses penyejuk berkuan. Alright, so yang seterusnya kita ada pempesturan. Pempesturan ni macam mana? Kita panaskan sehingga 63 darjah Celsius selama 30 minit ataupun 72 darjah Celsius selama 15 saat dan disejukkan dengan segera. Okey, ini adalah kebanyakannya kita gunakan dekat susu-susu. Alright, susu-susu, iaitu macam contoh susu-susu segar yang ada kan. So, itu adalah proses, kita gunakan proses pempesturan. Sebab apa? Hasil tenusu ni sangat cepat tak elok, sangat cepat rosak kan. Kalau kita tak gunakan proses ni, dia memang tak boleh dimakan. Alright, sama ada pilihan awak dulu adalah sama ada terus kan, awak peras susu tu dan awak terus minum. Itu pilihan yang awak ada. Okay, alright. So, seterusnya kita ada kering beku. Beku pada suhu 50 darjah Celsius dan juga di vacuum. Ni awak boleh tengok antara benda-benda yang gunakan. Macam contoh kalau awak pergi, awak tengok ada daging-daging buffalo dekat Tesco kan, ataupun Giant kan. Awak tengok ada daging-daging buffalo ataupun ada itik yang disimpan dalam bekas yang memang kedap udara. Ataupun paling mudah sekali, daging kisar. Kalau awak tengok kan, daging kisar yang disimpan dalam peti ais tu kan, memang sangat keras kan. Sebab apa? Dia guna proses kering beku, yang mana dia sejukkan pada suhu 50 darjah Celsius, negatif 50 darjah Celsius, dan juga dia vacuum, dia keluarkan udara. Okay, alright, so makanan-makanan ni dia dapat tahan lebih lama berbanding daripada teknologi-teknologi yang lain. Cuma masalah dia satu adalah dia akan mengambil masa yang lebih lama berbanding yang lain. Alright, so kalau awak tengok teknologi-teknologi yang ada ni, dia ada satu kelemahan yang lebih kurang sama, iaitu kebanyakan daripada teknologi-teknologi ni, dia tidak boleh membunuh spora mikroorganisma ataupun dia tak boleh membunuh mikroorganisma tu terus. Dia hanya boleh melemahkan. Kita dah belajar waktu bab 1 yang mikroorganisma kalau kata suhu terlampau rendah, dia akan jadi tak aktif, dia akan jadi dormant kan, dia akan macam tidur lah. Alright, so bila terjadi macam tu, dia akan jadi mikroorganisma tu tidak aktif. Tapi apabila dia dapat balik air, dia dapat balik suhu yang dia boleh aktif, dia akan kembali membiak. Sebab tu kalau awak tengok makanan-makanan yang awak simpan kan, contoh dalam peti ais, lepas tu awak keluarkan, lepas tu awak tak nak pakai, awak simpan balik, lepas tu awak keluarkan balik, awak keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, dan akhirnya dia akan rosak juga. Awak macam, aku simpan dalam peti ais, kenapa dia rosak? Ya, sebab bila awak simpan dalam peti ais, dia akan dormant. Bila awak keluarkan balik, dia akan aktif balik. Dia akan cuba untuk aktif secepat mungkin. Awak simpan balik dalam peti ais, dia akan dormant balik. Tapi proses tu kita tak tahu, kadang-kadang dia boleh membiak dengan cepat. Dia membiak tapi awak tak nampak kan. Dia membiak awak, tak lama dia dah besar ataupun awak dah boleh nampak, ish ni kulat. Okay, alright. So, kita tengok teknologi pembungkusan makanan seterusnya. Okey, teknologi pembungkusan makanan sebab apa? Kita dah proses, kita kena Okey, so seterusnya kita akan tengok teknologi pembungkusan makanan. Okey, so teknologi pembungkusan makanan ni apa benda? Teknologi pembungkusan makanan ni kita tengok ada dua benda. Alright, so yang pertama kita akan tengok pengetinan dan pembotolan. Okey, dan yang seterusnya kita akan tengok pembungkusan vacuum. Sebab kesemua benda yang kita beli yang telah diproses kebanyakannya menggunakan hanya dua proses ni. Jaranglah orang pakai proses yang lebih daripada ni ataupun proses yang lain daripada ni. Ini adalah dua proses yang commonly kita pakai ataupun kita selalu gunakan. Alright, so yang pertama kita akan tengok pengetinan dan juga pembotolan. Alright, so makanan yang dipanaskan pada suhu 116 darjah Celsius hingga 121 darjah Celsius dan dimasukkan dalam bekas yang disterilkan dan bekas itu dipatri supaya kedap udara. Okey, nampak proses dia. Yang pertama kita akan panaskan makanan tu. Kita panaskan makanan tu lebih daripada 100 darjah Celsius, 116 hingga 121 darjah Celsius. Kita panaskan supaya semua mikrob akan mati. Okay, kita dah belajar dah kan. Macam apa yang saya cakap, teknologi pemprosesan makanan ni keburukan dia adalah kebanyakannya spora dia tak boleh dibunuh. Kan, spora dia tak boleh dibunuh. Kan? Sebab apa kita dah belajar dah yang mana kalau kita nak bunuh mikroorganisma kita kena panaskan dia sampai 60 ke 70 darjah Celsius. Kalau kita nak bunuh spora dia kena 120 darjah Celsius. So dia sangat kalau kata macam contoh kita masak air kan, kita didihkan air memang tak boleh lah. Sebab apa? Air, takat lebur air pun 100 darjah Celsius saja. So tak mungkin jadilah. Alright, so dia orang kena gunakan mesin dia orang. Okay, so kita panaskan 116 darjah Celsius hingga 121 darjah Celsius dan dimasukkan ke dalam bekas yang disterilkan. Masukkan dalam bekas yang disterilkan ni maksudnya apa? Bekas tu sama ada dia dah panaskan dan dia ataupun dia dah uapkan. Kan, sebab wap ataupun steam yang dihasilkan oleh air tu kan dia sangat panas. Alright, so dia bekas tu dah ada bekas kan. Alright, bekas tu keluar daripada kilang memang kotor. So dia dah cuci dan dia dah sterilkan. Dia kena sterilkan sebab apa? Kalau awak bunuh semua mikrob ke ataupun spora kat dalam makanan tu, lepas tu awak masukkan dalam bekas makanan yang tercemar, tak guna juga. Makanan tu akan tetap rosak. So awak akan sterilkan. So sterilkan macam mana? Kebanyakan daripada pengetin-pengetin ataupun kilang-kilang yang buat tin ataupun botol ni, dia sterilkan macam mana? Kalau dia cuci, nak keringkan, akan makan masa. Kan, bila dia cuci, dia keringkan, lepas tu tunggu kering, lepas tu tiba-tiba mikroorganisma dah masuk balik kan. So tak berguna. So macam mana yang diorang buat? Kebanyakan daripada diorang menggunakan sinar radioaktif ataupun sinar gamma, pom tembak dan selesai. Semua mati kat dalam tu. Semua mikroorganisma mati dalam tu. Alright. Okay, so bila dah masukkan dalam bekas, lepas tu kita akan paterikan ataupun kita akan kedap udarakan. Macam contoh awak beli air, awak beli air gas kan, awak beli air gas macam mana? Dia akan kedapkan kan, sebab tu awak buka ada macam keluar angin kan, ataupun ada keluar udara. Alright, so itu maksudnya kita kedap udara kan, kan? Alright, ataupun awak buka, kalau awak buka tin sardin tak ada, memang tak ada. Sebab apa? Tapi dia dah diseal kan, awak dah tengok memang tak ada cecair-cecair ataupun makanan tu akan tumpah. Sebab apa? Dah kedap dalam tu. Dalam tu dah memang hanya ada udara sewaktu dia dikedapkan. Yang lain semua tak ada. Okey. Alright. Yang seterusnya kita akan tengok iaitu pembungkusan vacuum. Okey. Pembungkusan vacuum ni kita ada udara dikeluarkan daripada makanan. Alright. So ni awak boleh tengoklah kan. So kalau kata awak boleh tengok kan, macam daging beku awak tengok, oh memang dah tak ada udara, dia dah sedut udara semua keluar. Sebab apa? Udara adalah salah satu daripada keperluan asas mikroorganisma. Dia nak hidup dia perlukan udara. Okey, so bila kita dah buang udara daripada situ, dia dapat mengurangkan lagi peratusan ataupun chances untuk mikroorganisma tu membiak. Okey. Alright, yang terakhir sekali kita akan tengok untuk bab 61 ni. Okey, so kita ada nombor 5 lah kan. Kita ada kesan penggunaan bahan kimia yang berlebihan. Alright, kesan penggunaan yang bahan kimia yang berlebihan apa? Alright, so ada beberapa kesan dia. Ok, Okey, so kita akan tengok tiga sahaja. Okey, so yang pertama, dia boleh meningkatkan risiko penyakit diabetes. Okey, ini adalah penyakit kencing manis kalau dalam bahasa Melayu dia lah. Alright, so kencing manis ni macam apa yang kita selalu tahu ataupun kita belajar, dia disebabkan oleh bahan utama dia adalah gula lah, ataupun makanan-makanan yang tinggi kandungan gula dia. Alright, so kita gunakan, gula pun adalah bahan kimia juga. Alright, so bila kita gunakan secara berlebihan, dia boleh meningkatkan risiko penyakit diabetes. Okay, alright. Yang seterusnya, kesan penggunaan bahan kimia yang berlebihan adalah dia akan boleh menyebabkan alahan. Alahan ni macam mana? Gatal-gatal, kan? Gatal-gatal dekat kulit, kan? Macam kalau kata awak cakap, ish, saya tak pernah kena pun kan, mana ada benda ni? Tak pernah kena, baguslah kan. Ini kita cakap dia boleh menyebabkan alahan. Maknanya kalau kata awak allergic dengan benda tu, baru awak akan kena. Tapi kalau awak tak allergic, bagus, teruskanlah makan, tak ada masalah, tak ada siapa marah pun kan. Okay, cuma jangan berlebihan. Okay, tengok ini kalau guna secara berlebihan boleh menyebabkan alahan. Alright, dan seterusnya, boleh mencacatkan fetus dalam kandungan. Boleh mencacatkan fetus dalam kandungan. Fetus ni apa? Fetus ni adalah orang kata sebelum bayi terbentuk, betul-betul bayi terbentuk kan, dia dalam keadaan fetus. Okey, maknanya kalau kata mak ataupun ayah awak, mak ataupun ayah pula, mak awak mengandung. Okey, awak boleh tengok kan, mak awak mengandung, dia ada apa, dia kan ada first trimester, second trimester kan, apa bagai semua tu kan. Okay, so first trimester tu sebenarnya adalah fetus. Second trimester tu pun masih lagi fetus, tapi dia masih lagi, dia membesar dan akhirnya dah jadi awak engkau lah keluar ke dabak kan, besar. Alright, okay. Alright, so itu adalah kesan penggunaan bahan kimia secara berlebihan. Alright, so kaedah-kaedah dan bahan-bahan yang digunakan dalam teknologi pemprosesan makanan. Okey, so patutnya selepas apa kita kongsikan selama beberapa minit ni, alright, apa yang saya telah kongsikan pada awak selama beberapa minit ni, awak boleh tengok dan sepatutnya awak tahu yang mana, macam mana kita memproses makanan. Awak tahu, yang pertama awak akan tahu kenapa kita kena proses makanan. Yang kedua, awak kena tahu macam mana kita proses makanan. Kita gunakan apa? Kita gunakan bahan kimia. Kenapa kita gunakan bahan kimia? Apa contoh-contoh bahan kimia yang kita gunakan? Apa teknologi-teknologi yang kita gunakan dalam pemprosesan makanan? Macam mana kita bungkus makanan yang telah diproses tersebut? Dan yang terakhir sekali adalah apa akan terjadi jika kita gunakan bahan kimia secara berlebihan. Ingat secara berlebihan. Bukan kenapa tak boleh gunakan langsung, boleh, cuma jangan berlebihan. Alright, so terima kasih untuk semua yang menonton. Okay, so untuk student-student saya, lama tak jumpa, nanti kita jumpa lagi. Alright, so untuk semua, kita baru jumpa first time kan, macam mana cakap lama tak jumpa lah. Okay, alright, so sepatutnya kita akan tengok, lepas ni kita akan tengok subtopik yang seterusnya, tapi masih lagi dalam bab 6. Alright, so kita jumpa pada waktu yang lain. Terima kasih.